Hello, assalamualaikum. Anda sedang menyaksikan Motif Viral bersama saya, Ben Azwan. Saya Isman Huzin. Saya Syama Aina. Dan saya Syafa Nisa. Di mana kami merungkai perangai pelik anda. Viral baru-baru ini, lepas orang repost banyak kali, mula-mula dekat Twitter, aku perasan lah. Lepas tu dia bawa ke Instagram. Setelah silap, Tok T pun ada repost juga kan, dia dekat dia punya Instagram. Wow. Diorang ni bawa lagu Datuk Sri Nur Haliza, Antar Permana. Dalam bentuk kasidah eh? Tak, kau kenapa? Sedap. Viral dalam sosial baru-baru ini adalah video lagu Antar Permana yang dinyanyikan dalam alunan kasidah oleh sebuah kumpulan nasyid daripada sebuah sekolah di Perak. Video yang turut direpost oleh penyanyi asalnya, Datuk Seri Siti Nurhaliza di laman Instagramnya, turut meraih ribuan views dan likes di laman Facebook dan juga Twitter. Kita bersama dengan kumpulan Salto Faizin menyanyikan lagu Antar Permana dalam Motif Viral. Antar Permana. Bicara minda dendangan hati, jiwa dan raga yang melengkapi, bagaikan hangat mentari cinta yang sejati. Bila tersedar semuanya, sempah dan ilusi. Andai bintang kentang lagi berseri, janji kasih yang takkan terkhianati. Andai habis nafasku yang terakhir, Masih ku cinta. Biar dikenang budi kasih dan sayang. Biar kecintaan tak permana. Satu soalan. Macam mana korang boleh nyanyi sambil senyum ah? Dia senyum je. Alah. Okey, korang daripada sekolah mana? Korang dari sekolah Izuddin Shah, Ipoh Perak. Oh, Ipoh Perak. Terima kasih datang KL. Jauh ya. Apa ke nama dah umur masing-masing? Ini form 2. Ni pun form 2. Ni form 3. Ni form 4. Form 4. Form 1. Okay, ni form 4, ni form 2. Sorry. Dan yang terakhir ni form 3. Tak ada form 5 kat sini? Tak ada. Form 5 ada. Form 5. Tapi dia tengah SPM. Tinggallah sama suruh SPM kan? So, bila korang dah datang sini, takkanlah nak nyanyi satu lagu je kan? Apa tajuk satu lagi yang korang nak bawa? Satu lagi mungkin ragaman. Gemuruh. Ini kalau Tok T dengar pasal tahir, tak tengok tak tahu cakap apa. Layak ke Jepun, kat Perak je lah. Bila bertalur, tak dikalbu, hasrat yang tersirat semakin kurung. Bila bergema, bertalukan bintang berkelipat, menyala jauh dari yang biasa. Tak payah cakap lah nyanyi je. Kita tak ajak duduk ke? Oh, iyalah. Jauh kita interview diorang. Macam mana awak boleh buat style tu yang macam ala-ala kasidah dia? Okey, memang lagu tu ada bunyi kasidah dia, tapi awak punya sound lebih Arab daripada yang asal. Sebenarnya dia bekas tilawah. Patut boleh. Macam masa bila korang nak tubuhkan kumpulan nasyid ni, macam mana korang nilai, macam mana proses dia? Audition lah ni. Jom tanya Mio. Mio, macam mana Mio? Mio mesti ahli paling last sekali masuk, betul? Macam mana main audition? Saya dulu, saya percussion. Kalau dalam nyanyian, kalau
perlukan orang, saya jadi harmoni satu. Abang P, audition. Aku audition kena? Dia juri. Ui. Dia memang dah ahli, Apa audition, okay, audition? Tabuh berbunyi, gempakkan dalam sunyi. Aku tabuh. Bawang nak tahu. Apa nasi kedah tadi? Taklah, masuk dekat nasi ibu. Sekejap, kita harmoni, Seth. Jom. Aku pun nak masuk sekejap kepada mereka ni. Tabuh, tabuh. Boleh. Kira dulu. Lagu apa ni? 3, 4. Tabuh berbunyi, gemparkan alam sunyi. Cik tahu aku nampak. Tak curang. Kau nak cek kat bilik je lah. Jangan pergi majlis mana-mana. Tak nampak. Nampak saya kau habis kat tabuh.